Hai, dalam video lepas kita tengok bagaimana nak daftar ke dalam sistem affiliate Nariza Kurban. Okey, selepas anda daftar, anda akan nampak page thank you page sebegini. Okey, so dalam video ni kita nak tengok bagaimana nak login ke dalam sistem affiliate tersebut. Okey, daripada page thank you page ni anda akan nampak satu link, anda boleh terus klik link ini ataupun kalau anda tak jumpa dah page thank you, anda boleh pergi ke file ini. File ni akan diberikan di link dekat bawah ataupun melalui WhatsApp ataupun email. Okey, anda boleh klik dekat bahagian link login masuk agent affiliate. Klik pada link tersebut. Anda akan terus, sebab ni saya dah login, saya log out dulu. So, anda akan terus nampak sebeginilah. Okey, ini adalah link login anda. Okey, so daripada sini, anda nak login, anda perlu dapatkan username dan juga anda perlu masukkan username dan juga password. Okey, ini semua adalah username dengan password yang anda baru saja daftar tadi. Okey, so masukkan username dan juga kata laluan, klik login masuk. Okey, so apabila anda daftar masuk, anda akan nampak macam ni lah. Okey, so ini adalah apa yang anda akan nampak selepas login masuk ke dalam sistem anda.